Start back, kan kaya kah? Hmm. Asyik nak kaya? Adik kena itu? Oh, nung kuai, bisir kaya bak nung kuai ni. Nga, bila kuai ni ni akan raja bila. Bila mau pajak ni lah, fia start back pajak lah. Oh, bisir kaya bak ni ni lah. Hana aja karna fi, di atau tong, ay tong lah. Ama. Anak tong. Ha? Anak tong. Ni apa ni? Ta. Oh, la bisir kaya nung kuai ni. Ngala khoi ini akan dah le. Nu made ma. Mungkin mana ikan khoi selnai fi. Mahi fi. Mahi fi. Kerteng mana fi? Eh. Ha? Kau berlang. Krang berlang. Start ba min khoi ke ngan udah jeb le. Bob besok kai ba ke jut ngan. Jun nak ni. Helang hat. Aiyah, apa? Jadi solo le, mana kat view nol le? Kasungkai. Hah? Kasungkai. Nol kasungkai. Hmm. Oh, lo nol bocor kayak bang kuai le. Sim. Be be itu umpet nol video ngah. Pelihapat. Saya mana? Abang si slim pak. Wah, tang umsa tak. Ya, mbak. Tapi itu.